Bismillahirrahmanirrahim Secara eksklusif saya ingin mendedahkan dan membongkarkan semula Bukti baru dan saksi baru yang mendakwa Baduan Najib Razak mengeluarkan arahan kepada seorang bekas polis Untuk membunuh Ang Tantuya Syaribu Di dalam Malaysia atas nama keadilan undang-undang dan keluhuran perlembagaan persekutuan negara adalah sangat penting untuk saya memperincikan bukti ini. Akuan bersumpah Azila Hadri yang masih tidak disaman fitnah oleh banduan Najib Razak dalam Mahkamah Malaysia. Code in code. Saya Azila bin Hadri, nombor kad pengenalan 1-14055, seorang warga negara Malaysia yang cukup umur. Dan merupakan seorang banduan akhir di penjara kajang dengan sesungguhnya dan sebenarnya berikrar dan menyatakan seperti berikut. Saya telah dibicarakan dan disampaikan bersalah oleh Mahkamah Tinggi Shah Alam bagi satu pertuduhan seperti berikut. Bahawa kamu bersama-sama antara jam 10 malam 19 Oktober 2006 hingga jam 1 pagi 20 Oktober 2006 di antara lot 12843 dan lot 16735. Mukim Bukit Raja di dalam daerah Petaling di dalam negeri Selangor Darul Ehsan. Dalam mencapai niat bersama kamu berdua telah melakukan bunuh dengan menyebabkan kematian terhadap Antantuya Sharibu, pasport nombor E0217865, seorang warga negara Mongolia dan oleh yang demikian, kamu telah melakukan satu kesalahan yang boleh dihukum. Di bawah seksyen 302 kanun kesiksaan dibaca bersama dengan seksyen 34 kanun yang sama. Di akhir perbicaraan, Mahkamah Tinggi Shah Alam telah menjatuhkan hukuman gantung sampai mati terhadap saya dan tertuduh kedua, Sirul Azhar bin Haji Umar. Mahkamah Rayuan Malaysia kemudiannya telah melepaskan saya dan Sirul daripada sabitan salah di atas kerana kegagalan pendakwa raya membuktikan kes melampaui keraguan munasabah mampus Persekutuan walau bagaimanapun telah membenarkan rayuan pendakwa raya dan mendapati saya dan Sirul bersalah seperti mana di dalam pertuduhan sekaligus menjatuhkan hukuman gantung sampai mati. Saya bersumpah dengan nama Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang bahawa saya kini melalui hari-hari terakhir saya sebelum dihukum ke tali gantung dan tanpa niat untuk menganiaya atau menyinggung mana-mana pihak akan menyatakan perkara sebenar. Sebenar-benar perkara Sepanjang pengetahuan saya Berkenaan pembunuhan Al-Tatuh Agar kebenaran dapat dizahirkan Semoga saya dapat menghadapi hukuman ini Dengan hati nurani yang tenang Dan dengan keredaan ilahi Pada 17 Oktober 2006 Sewaktu Satu tugasan rasmi di kediaman Sri Kenangan Pekan Pahang DSP Musa Safri Seorang at the camp kepada timbalan Perdana Menteri Malaysia pada waktu tersebut Iaitu Datuk Sri Najib Razak memanggil saya di hadapan rumah dan memberitahu bahawa TPM mahu berjumpa saya. DSP Musa beritahu bahawa ada tugasan yang akan dilakukan di Kuala Lumpur. Saya menanyakan kepada DSP Musa, apakah tugasan tersebut? DSP Musa jawab, tugasan sulit melibatkan hal keselamatan negara. DSP Musa memaklumkan kepada saya bahawa tugasan di Kuala Lumpur tersebut adalah melibatkan kawasan di Bukit Damansara. Saya beritahu DSP Musa bahawa ia ianya adalah di bawah bidang kuasa IPD Brickfields. DSP Musa tanya, adakah saya mengenali mana-mana pegawai IPD Brickfields? Saya beritahu ada, iaitu ketua bahagian siasatan jenayah daerah DSP Idris, kawan saya sewaktu di IPD Sepang semasa saya bertugas sebagai pegawai penyiasat. DSP Musa beritahu saya ada seorang lelaki, iaitu pegawai khas Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib yang juga merupakan kawan Datuk Seri Muhammad Najib di kawasan Bukit Damansara yang menghadapi masalah ugutan. Saya mencadangkan kepada DSP Musa agar lelaki yang dimaksudkan tersebut membuat laporan polis agar pihak polis dapat jalankan siasatan lanjut dan saya akan hubungi ketua bahagian siasatan jenayah daerah Brickfields untuk bantu. DSP Musa beritahu bahawa operasi sulit ini tidak boleh heboh dan diketahui umum. Saya memohon penjelasan beberapa kali daripada DSP Musa. Mengapa perkara ini tidak boleh diketahui umum dan kenapa tidak buat laporan polis? DSP Musa tidak dapat memberikan penjelasan. DSP Musa kemudiannya masuk ke dalam rumah dan lebih kurang lima minit kemudian, beliau datang semula kepada saya dan bawa saya untuk berjumpa Datuk Seri Muhammad Najib di dalam rumah. DSP Musa bawa saya berjumpa Datuk Seri Muhammad Najib di dalam satu bilik pejabat di dalam kediaman Seri Kenangan. Dan DSP Musa kemudiannya keluar keluar dari bilik tersebut. Datuk Seri Muhammad Najib menanyakan kepada saya. Sama ada saya kenal pegawai polis di IPD Brickfields. Saya mengiyakan. Datuk Seri Muhammad Najib beritahu kepada saya bahawa. Pertama. Seorang perisi asing dari negara, negara luar kini berada di Kuala Lumpur dan cuba mengugut Datuk Seri Muhammad Najib dan pegawai khas Timbalan Perdana Menteri yang dikenali sebagai Razak Baginda. Pegawai khas tersebut merupakan kawan baik Datuk Seri Muhammad Najib. Yang mana saya pernah berjumpa dengannya sewaktu tugasan rasmi di London suatu ketika dahulu. Perisi asing tersebut adalah seorang perempuan amat berbahaya kerana banyak rahsia tentang keselamatan negara yang diketahuinya. Perisi asing tersebut tidak dapat mendekati Datuk Seri Muhammad Najib. Kerana kawalan keselamatan yang ketat maka perisi asing tersebut membuat ugutan terhadap pegawai khas Datuk Seri Muhammad Najib tersebut. Datuk Sri Muhammad Najib arahkan saya untuk jalankan operasi sulit apabila saya pulang ke Kuala Lumpur nanti. Saya perlu berhati-hati dengan perempuan perisai asing tersebut kerana beliau pandai berkata-kata dan penuh tipu helah. Salah satunya adalah bahawa beliau sedang mengandung. Saya beritahu Datuk Sri Muhammad Najib bahawa satu laporan polis perlu dibuat berkenaan perkara ini dan kemudian saya akan minta bantuan daripada kawan saya di IPD Brickfields. Namun ianya tidak dipersetujui. Datuk Seri Muhammad Najib. Timbalan Perdana Menteri menyatakan bahawa perkara ini tidak boleh diketahui umum kerana ianya melibatkan ancaman kepada keselamatan negara. Timbalan Perdana Menteri kemudiannya mengarahkan saya untuk jalankan operasi sulit untuk tangkap dan hapuskan perisik tersebut dengan sulit dan musnahkan mayatnya. Saya bertanya kepada Datuk Seri Muhammad Najib, apa yang dimaksudkan dengan tangkap dan hapuskan perisik asing tersebut? Dan Datuk Seri Muhammad Najib menjawab, shoot to kill. Sambil menunjukkan isyarat memotong leher. Apabila ditanya berkenaan maksud musnahkan mayat perisik asing tersebut, Datuk Sri Muhammad Najib menjawab, lupuskan mayat perisik asing, hilangkan kesan. Selepas berbincang berkenaan cara melupuskan mayat, Datuk Sri Muhammad Najib mengarahkan saya untuk meletupkan mayat perisik asing tersebut dengan bahan letupan. Timbalan Perdana Menteri. Mengingatkan saya supaya jalankan operasi sulit ini dengan berhati-hati dan dengan tahap kerahsiaan yang tinggi tanpa diketahui umum. Kerana ini melibatkan ancaman kepada keselamatan negara. Saya cadangkan agar perisi asing tersebut ditangkap dan diusir dari negara. Tetapi Datuk Sri Muhammad Najib tidak bersetuju. Tibalan -tiba Perdana Menteri memberitahu saya bahawa apa-apa perkembangan tentang operasi sulit ini dimaklumkan terus kepada beliau atau GSP Musa untuk dapatkan arahan dan tindakan lanjut. Datuk Sri Muhammad Najib juga mengarahkan saya untuk berjumpa dengan pegawai khas beliau di Kuala Lumpur bagi mendapatkan maklumat terperinci berkenaan perisi asing tersebut. Datuk Seri Muhammad Najib serahkan satu telefon bimbit Samsung berwarna putih kepada saya untuk tujuan saya berhubung terus dengan beliau. Datuk Seri Muhammad Najib juga mengingatkan saya bahawa telefon bimbit tersebut perlu dilupuskan selepas selesai operasi sulit. Datuk Seri Muhammad Najib tanya kepada saya, bila balik KL? Saya jawab esok. Timbalan Perdana Menteri kata, bila saya sampai KL, telefon pegawai khas saya Musa ada memberi, Musa ada beri nombor telefon dia. Saya menggelengkan kepala. Timbalan Perdana Menteri kata, nanti pegawai khas saya akan beri arahan lanjut dan ikut apa arahan pegawai khas saya itu. Kerana semua arahan itu daripada saya. Saya mengiakan sebelum keluar dari bilik tersebut. Perjumpaan dengan Dato' Sri Muhammad Najib tersebut adalah lebih kurang 5 hingga 10 minit. Sewaktu saya keluar dari bilik pejabat Timbalan Perdana Menteri. Saya nampak DSP Musa sedang duduk di kerusi di luar bilik. DSP Musa bangun dan suruh saya tunggu di garaj luar. Dan saya nampak DSP Musa masuk semula ke dalam bilik pejabat. Timbalan Perdana Menteri. Saya tunggu DSP Musa di garaj dan tidak lama kemudian DSP Musa datang ke arah saya. Dan terus memberikan nombor telefon pegawai khas Datuk Seri Muhammad Najib iaitu Razak Baginda. DSP Musa mengingatkan saya supaya hubungi Razak Baginda apabila balik ke Kuala Lumpur nanti. Saya maklumkan kepada DSP Musa bahawa saya tidak kenal Razak Baginda. DSP Musa menjawab bahawa saya pernah berjumpa dengan Razak Baginda sewaktu tugasan rasmi eskort timbalan Perdana Menteri di London dahulu tetapi saya tetap tidak dapat ingat siapa yang dimaksudkan. DSP Musa kata beliau yakin saya akan kenal dan ingat bila jumpa Razak Baginda nanti. Selesai tugasan rasmi di Pekan dan sewaktu di TUDM Kuantan timbalan Perdana Menteri telah mengingatkan saya untuk berjumpa dengan kawannya. Iaitu pegawai khas beliau apabila pulang ke Kuala Lumpur dan saya jawab ok. DSP Musa juga mengingatkan saya perkara yang sama pada malam tersebut. Saya pulang ke Kuala Lumpur. 18 Oktober 2006. Pada waktu pagi sejurus sampai di Kuala Lumpur, saya hubungi nombor telefon Razak Baginda yang diberikan DSP Musa hari sebelumnya. Tetapi salah nombor dan orang lain yang menjawab panggilan. Saya hubungi DSP Musa untuk beritahu perkara berkenaan dan DSP Musa berikan semula nombor telefon Razak Baginda kepada saya. Saya terus menghubungi nombor telefon tersebut. Dan apabila panggilan saya dijawab, saya terus bertanyakan, adakah orang saya hubungi ini Razak Baginda dan beliau mengiakan. Saya memperkenalkan diri. Dan Razak Baginda memberitahu saya bahawa beliau telah dimaklumkan yang saya akan hubungi beliau dan beliau minta agar saya datang ke pejabat beliau di bangunan getah asli. Saya kata okey. Raza Baginda kemudiannya memberikan alamat pejabat beliau di bangunan getah asli. Pada waktu itu saya terfikir, mengapa begitu mudah untuk saya berjumpa dengan Raza Baginda yang merupakan pegawai khas, Datuk Seri Muhammad Najib dan juga kawan baik. Timbalan Perdana Menteri tanpa sebarang temu janji. Saya beranggapan bahawa segala urusan perjumpaan telah diatur oleh DSP Musa atau Timbalan Perdana Menteri kerana operasi sulit ini melibatkan ancaman kepada keselamatan negara. Saya terus ke bangunan getah asli dan mendaftarkan diri di kaunter keselamatan secara formal mengikut prosedur yang ditetapkan. Setibanya saya di hadapan pejabat berdasarkan alamat yang diberikan oleh Razak Baginda. Saya disambut oleh seorang perempuan dan saya bertanyakan sama ada ini adalah pejabat Razak Baginda. Perempuan tersebut mengiyakan. Beliau bertanya, adakah saya Azila dan saya mengiyakan? Saya kemudiannya dibawa masuk ke sebuah bilik untuk menunggu. Tidak lama selepas itu, seorang lelaki masuk dan memperkenalkan diri sebagai Razak Baginda. Pada waktu tersebut barulah saya ingat siapa lelaki ini kerana saya pernah berjumpa dengan beliau di United Kingdom. Suatu ketika dahulu dan menaiki pesawat terbang sewa khas dari Liverpool ke London bersama Datuk Seri Muhammad Najib selepas menghadiri British Open. Suatu menjalankan tugasan rasmi eskort Datuk Seri Muhammad Najib di London. Saya juga pernah diarahkan oleh Timbalan Perdana Menteri untuk eskort beliau dan Razak Baginda ke sebuah kondominium yang berada tidak jauh dari hotel penginapan Datuk Sui Muhammad Najib Sewaktu perjumpaan dengan Razak Baginda di pejabat beliau Di bangunan getah asli tersebut Saya memperkenalkan diri sebagai pegawai polis Dan unit tindakan khas Bukit Aman Dan bahawa saya telah diarahkan oleh timbalan Perdana Menteri Untuk berjumpa dengan Razak Baginda Dan DSP Musa Yang telah berikan nombor telefon Razak Baginda kepada saya Razak Baginda beritahu saya bahawa beliau sudah sedia maklum Yang saya akan telefon dan jumpa beliau atas arahan timbalan Perdana Menteri untuk dapatkan maklumat lanjut tentang operasi sulit yang melibatkan ancaman kepada keselamatan negara. Razak Baginda kemudiannya memberitahu saya bahawa seorang perisi asing telah membuat ugutan kepada Datuk Seri Muhammad Najib dan beliau dengan menghantar surat ugutan, panggilan telefon, datang membuat kecoh di pejabat beliau di bangunan kereta asli dan juga cuba datang ke rumah beliau tetapi dihalang pegawai keselamatan. Razak Baginda juga beritahu bahawa perisi asing tersebut sering mengekori pergerakan beliau di sekitar Kuala Lumpur dan Putrajaya. Namun perisi asing tersebut tidak dapat menghampiri Datuk Seri Muhammad Najib kerana kawalan keselamatan ketat daripada unit tindakan khas dan pihak polis di kediaman rasmi Timbalan Perdana Menteri. Rasa baginda kemudiannya ada keluarkan beberapa sampul surat pelbagai saiz berwarna putih dan coklat dan setelah membelet-belet salah satu sampul surat tersebut, beliau berikannya kepada saya dan minta saya baca isi kandungan surat tersebut. Saya bertanyakan kepada Razak Baginda. Adakah semua sampul surat itu dihantar oleh perisi asing tersebut dan beliau mengiakan? Saya minta kebenaran untuk lihat dan buka semula surat tersebut. Tetapi tidak dibenarkan Razak Baginda. Saya beritahu Razak Baginda. Buat apa saya baca setakat satu surat adalah lebih baik tak perlu baca semua sekali. Saya terus menyerahkan semula surat tersebut kepada Razak Baginda. Dan saya perasan air muka beliau berubah seperti tidak menyenangi respon saya. Tetapi saya abaikan. Razak Baginda ada memegang selai kertas A4 dan memberitahu saya bahawa saya tidak dibenarkan untuk mendapatkan salinan dan hanya boleh catat butir-butir yang penting. Butir-butir yang diberitahu Razak Baginda kepada saya sambil merujuk kertas A4 tersebut yang mana saya ada catatan di atas kertas adalah seperti berikut. Perisi asing tersebut merupakan seorang perempuan warga negara Mongolia bernama Antantuya atau Amina yang memiliki tiga pasport kewarganegaraan Iaitu Mongolia, Perancis dan Rusia. Seorang intelijen, pandai bercakap dan merupakan seorang perisik. Mudah untuk mengenali perisik asing tersebut kerana rupa parasnya. Seperti perempuan Cina. Banyak maklumat berkaitan rahsia negara, riset keselamatan negara dan rahsia Dato' Sri Muhammad Najib diketahui oleh perisik asing tersebut. Dato' Sri Muhammad Najib risau perisik asing ini akan mendedahkan rahsia-rahsia rahsia tersebut. Perisi asing tersebut telah datang ke Malaysia sebanyak dua kali. Bahaya kepada keselamatan negara, ancaman kepada keselamatan negara. Perisi asing tersebut penuh dengan tipu helah antaranya beliau sedang mengandung. Menginap di Hotel Malaya, di mana terdapat dua nombor bilik kerana perisi asing tersebut bertukar bilik. Saya bertanyakan, apakah bentuk ugutan oleh perisi asing tersebut kepada Datuk Sui Muhammad Najib dan Razak Baginda? Razak Baginda jawab bahawa perisik asing tersebut mahukan sejumlah duit yang banyak tetapi tidak dilayan oleh beliau. Perisik asing tersebut mengugut untuk membocorkan rahsia negara yang boleh mengancam keselamatan negara sekiranya permintaan tidak ditunaikan. Saya bertanya, "Apakah yang dimaksudkan dengan rahsia negara yang boleh mengancam keselamatan negara?" dan Razak Baginda menjawab, "Tentang kekuatan aset keselamatan negara, tentang hubungan peribadi Datuk Seri Muhammad Najib dan Razak Baginda dengan perisik asing tersebut." Razak Baginda juga menceritakan tentang lawatan rasmi Datuk Seri Muhammad Najib ke London untuk meninjau aset-aset keselamatan negara sewaktu pertunjukan udara di Fenberg, Asia. Razak Baginda menanyakan kepada saya, sama ada saya masih ingat, seorang perempuan yang beliau dan Datuk Seri Muhammad Najib jumpa di lobi sebuah kondominium di London dahulu dan saya beritahu bahawa saya tak berapa ingat tentang perempuan tersebut. Tetapi tugas eskot Datuk Seri Muhammad Najib dan Razak Baginda dari hotel penginapan ke kondominium tersebut saya ingat. Pasal baginda beritahu, perempuan itulah perisi asli yang dimaksudkan. Saya kata okey dan pada masa yang sama saya cuba untuk mengingatkan semula wajah perempuan tersebut tetapi masih kabur. Maka dengan pendedahan bukti baru ini dan pengakuan berani mati oleh oleh seorang bekas polis special branch. Kenapa Datuk Seri Muhammad Najib atau wakil keluarganya tidak berani untuk saman fitnah Azilah Hadri? Ini adalah dokumen perundangan, statutory declaration, akuan bersumpah. Terang lagi bersuluh. Ini adalah bukti baru dan rujukan baru dalam institusi kehakiman negara. Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak didakwa oleh Azila Hadri yang mengeluarkan arahan untuk bunuh Al-Tantu Yasharibu pada tahun 2006 lalu. Atas prinsip rule of law, saya mewakili 34 juta rakyat ingin mendesak dan menggesa agar Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak diadili dalam Mahkamah Malaysia untuk menjawab segala tuduhan-tuduhan berat yang mengaitkan namanya. Sebagai bekas timbalan Perdana Menteri, bekas Menteri Pertahanan. Yang bergotong royong, yang berkumpul bersama konco-konconya dalam Malaysia. Mengeluarkan arahan kepada Azila Az Hadri. Bekas bodyguardnya sendiri. Untuk membunuh Al-Tantuya Syaribu. Itu seorang wanita mengandung yang tidak bersalah. Ini bukan isu politik. Dan saya ingin tegaskan saya tidak takut untuk ditangkap atau disumbat dalam penjara secara politik. Selepas membongkarkan semula bukti kukuh ini yang masih tidak disaman fitnah oleh bekas Perdana Menteri ke-6 Malaysia, Banduan Najib Razak. Kebenaran adalah tetap kebenaran. Dan ini adalah gentle reminder daripada saya. Saya tidak takut mati, saya tidak takut untuk dimiskinkan, saya tidak takut untuk dibom sifo sekalipun seperti Al-Tan ya. Kerana jika ketidakadilan ini diteruskan dalam sistem keadilan negara kita, ia akan menghancurkan negara Malaysia tidak lama lagi. Daulat Tuan Kuyang ini, Pertuan Agung, Daulat Tuan raja Raja Melayu. Saya dengan rasa rendah diri mewakili berpuluh-puluh juta rakyat Malaysia menuntut keadilan undang-undang untuk Antantuya Syarif agar negara kita tidak menjadi bahan lawak jenaka dan tidak menjadi bahan ketawa di peringkat antarabangsa Pelik bin Ajaib seorang bekas Perdana Menteri, bekas Timbalan Perdana Menteri bekas Menteri Pertahanan dikantoikan oleh bekas polis bodyguardnya menjadi dalang utama mengarahkan untuk bunuh Antantuya Syaribu terus dilindungi dan tidak didakwa dalam mahkamah dan tidak disiasat dalam Malaysia. Sudah tiba masanya. Ya Amat Berhormat Perdana Menteri ke-10 dan Kerajaan Madani untuk mengheret bosku ke dalam mahkamah Malaysia yang tidak lagi boleh menutup semua bukti ini yang saya dedahkan semula ia adalah bukti hitam putih dalam keadaan Azila Hadri masih hidup Sirul Azhar masih hidup Bosku tidak boleh terlepas daripada hukuman gantung sampai mati akhir kata kepada banduan Najib Razak dan konco-konconya serta kabel politik besarnya di dalam negara dan seluruh dunia saya tidak takut untuk disumbat dalam penjara secara politik hanya kerana saya membangkitkan isu yang cukup kontroversi Iaitu skandal pembunuhan anda ke atas antantu yang Syarifu. Sebaliknya, anda yang takut mati dalam penjara rakyat. Saya tidak takut untuk dihukum gantung sampai mati atau dibunuh atau diculik. Sebaliknya anda banduan najib razak takut dihukum gantung sampai mati di hadapan Azila hadri di hadapan sirul azhar di hadapan mendiah antantu yang Syarifu, di hadapan keluarga antantu yang, ya anda paling takuti dalam skandal pembunuhan bom Sifu seorang model Mongolia bernama Antantuya Sharibu. Atas nama Allah Yang Maha Kuasa, biarlah saya mengorbankan segala-galanya untuk mendedahkan bukti kukuh ini. disebabkan banduan Najib Razak tidak berani saman fitnah Azilah Hadri, maka saya ingin mengumumkan pengakuan Azilah Hadri ini adalah benar dan sahih 300%. Banduan Najib Razak didakwa mengeluarkan arahan ke atas bekas polis bodyguardnya untuk bunuh Antantuya Syaribu yang tidak bersalah justice untuk mendiang Antantuya Syaribu yang rohnya masih tidak tenang mengejar banduan Najib Razak dan tujuh keturunannya dan roh Antantuya ini terus menghantui parti UMNO dalam percaturan kuasa dunia Checkmate masuk perangkap sendiri 100 kali bosku terima kasih